Sastra lisan ini merupakan warisan daripada nenek moyang yang disampaikan secara lisan yang diperturunkan kepada satu generasi ke satu generasi secara mulut, yang disampaikan oleh nenek kepada cucu cicitnya dan seterusnya cucu cicitnya menyampaikan kepada anak-anak mereka. Sastra lisan ini boleh dibahagikan kepada pelbagai seperti genre puisi, cerita-cerita dongeng, cerita-cerita binatang, dan sastra lisan ini juga sebenarnya boleh berbentuk kebudayaan seperti adat istiadat, cara makan minum, perkawinan, dan yang paling penting dahulu dia disampaikan secara lisan, tapi dalam konteks sekarang semua didokumentasikan dan ditulis dalam bentuk sama ada dia direkam secara digital ataupun masih lagi menggunakan penerbitan bentuk cetak. Sastra lisan menyumbang kepada data-data pertempatan, pengurusan, dan psikologi masyarakat tradisional. Sebenarnya, sastra lisan ini adalah boleh menggambarkan keadaan masyarakat masa kini. Contohnya, dalam hal-hal kejiwaan kita, dia ada di dalam sastra rakyat yang tergambar dalam cerita-cerita seperti anak-anak dan Rogon Gaya. Ada emosi-emosi seperti marah, gembira, sedih di dalam cerita rakyat. Jadi pada masa kini ada juga gambaran-gambaran tentang psikologi itu dalam masyarakat masa kini. Jadi maksudnya sastra rakyat ini dapat menggambarkan keadaan masyarakat pada masa kini. Cerita ini, yaitu himpunan cerita rakyat Kadazan Dusun ini, sebenarnya diambil daripada hasil tulisan pelajar-pelajar di PLI saya, di samping kajian daripada beberapa orang pensyarah yang terlibat. Kemudian kita memperbaiki, kita murnikan dari segi bahasa pelajar itu, kita juga terjemahkan ke bahasa Melayu. Jadi dia telah menjadi satu buku yang telah diterbitkan oleh Pejabat Karang Mangarang UPSI. Di sebuah kampung di pinggir hutan, tinggal seorang pemuda bernama Yanak Kanak. Yanak Kanak sering menjerat binatang di hutan untuk makanannya. Suatu hari, Yanak Kanak pergi melihat jeratnya. Oi, siapa gerangan yang mengambil hasil jeratku? Pada hari kedua dan ketiga, nasib jerat Yanak Kanak sama seperti hari pertama. Siapakah gerangan yang mengambil hasil jeratku ini? Ini tidak boleh dibiarkan. Keesokannya, sebelum matahari terbit, Yanak Kanak turun melihat jeratnya. Dari jauh, Yanak Kanak sempat melihat kelibat Rogon Gayo sedang memasukkan hasil jeratnya ke dalam bekas. Oh, awal punya yang mencuri hasil jeratku. Awas awal Rogon Gayo. Yanak Kanak terus balik ke rumah dan mengasah parangnya sehingga tajam berkilat-kilat. Keesokan harinya, sewaktu ayam berkokok kali keempat, Yanak Kanak sudah turun melihat jeratnya. Yanak Kanak bersembunyi di sebatang pokok besar menunggu kedatangan Rogon Gayo. Ha. Berani awak mengambil hasil jeratku, Rogon Gayo? Mati awak di tanganku kali ini. Anak-anak, jangan kau bunuhku dahulu. Mari kita ke rumahku. Kita rebus hasil jeratmu dan kita beradu makan. Baiklah, Rogon Gayo. Di rumah Rogon Gayo, semua hasil jerat direbus tanpa membuang bulunya. Hasil rebusan daging itu dibahagi dua secara sama rata.
Ya anak-anak, sebelum memakan daging ini, ada syarat yang harus kita sepakati. Apakah syaratnya, Rogon Gayo? Siapa di antara kita yang terakhir menghabiskan rebusan ini, maka dialah yang akan dibunuh. Siapa takut? Baiklah, saya terima syarat tersebut. Mereka berlumba-lumba menghabiskan rebusan daging. Anak-anak berasa keletihan menghabiskan makanannya itu. Rogon Gayo, coba lihat bintang itu. Iyalah, ada satu gugusan bintang. Sementara Rogon Gayo leka menghitung bintang di langit, anak-anak menjatuhkan makanannya ke bawah kolong. Apalah agaknya yang dibuat oleh bulan itu ya, Rogon Gayo? Oh, bulan itulah yang menerangi laluan mengambil jarak engkau ya anak-anak. Aku akan bunuh engkau, Rogon Gayo. Tapi malang sekali, pada ketika itu juga anak-anak terkentut begitu kuat. Bunyi apakah itu ya anak-anak? Kentut akulah. Dari mana kentut itu keluar ya anak-anak? Dari dubur akulah, Rogon Gayo. Oh, patutlah engkau tak kenyang-kenyang. Rupanya engkau ada bubur. Aku pun nak buat bubur lah. Boleh ke macam tu? Boleh saja, Rogon Gayo. Tapi engkau mesti panaskan besi pencucuk sehingga merah terlebih dahulu. Baik, nanti aku bereskan. Rogon Gayo pun bangun mengambil besi pencucuk dan memasukkannya ke dalam api, lalu mengipas-ngipasnya. Kelihatan Rogon Gayo berpeluh-peluh. Rogon Gayo mengeluarkan pencucuk besi dan bertanya kepada anak-anak. Pencucuk ni dah boleh ke ya anak-anak? Belum lagi dapat membuat dubur engkau ni, Rogon Gayo. Panaskan lagi. Tidak lama kemudian, aku rasa besi ni dah cukup nak buat dubur aku. Bukan begitu ya anak-anak? Betul. Sekarang tonggengkan punggungmu, Rogon Gayo. Rogon Gayo pun menonggengkan punggungnya. Dengan secepat kilat dan sekuat tenaga, anak-anak pun mencucukkan besi itu ke punggung Rogon Gayo sambil memutar-mutarkan besi itu. Kau nak bunuh aku ya anak-anak? Celaka engkau. Rogon Gayo yang kesakitan bingkas berdiri dan lari lintang pukang masuk ke hutan sambil meraung-raung kesakitan. Rasakan, Rogon Gayo, pencuri hasil jeratku. Anak-anak pun balik ke rumahnya untuk memberitahu penduduk kampung akan peristiwa itu. Anak-anak pun membawa mereka mengambil semua hasil jerat di rumah Rogon Gayo. Sebelum balik, mereka pergi mencari Rogon Gayo. Mereka tidak dapat menemui Rogon Gayo, sebaliknya hanya menemui besi pencucuk pada sebatang paku rundung. Pengajaran yang diperoleh daripada cerita ini ialah kita harus bijak menyelesaikan suatu masalah. Anak-anak terselamat daripada dibunuh oleh Rogon Gayo kerana dapat membuat Rogon Gayo leka mengira bintang di langit. Kita mengharapkan sastra lisan ini dapat didokumentasikan dalam pelbagai bentuk. Jadi salah satunya ialah kita buat dalam bentuk karakter seperti kartun, kita buat dalam bentuk animasi, kita juga boleh buat dalam bentuk lakonan seperti filem-filem, cerita rakyat, cerita tradisional. Selain daripada yang sudah kita buat sedia, iaitu telah diterbitkan dalam bentuk buku. Jadi saya mengharapkan agar pelajar-pelajar dapat menggali sastra lisan di tempat masing-masing dan dokumentasikan dalam pelbagai bentuk yang diminati. Aku memang kiudah itu moni ni waktu
kumisku dan